Assalamualaikum dan salam hormat. Anda bersama saya, Miza Yusni Muhammad dalam Berita Tengah Hari. Kita mulakan dengan perkembangan wabak COVID-19 di mana angka kematian di seluruh dunia meningkat kepada 1,491 kes, manakala jumlah kes jangkitan disahkan pula meningkat ke kira 5,000 kes sejak 24 jam lalu dengan jumlah keseluruhan 65,247 kes. Angka kematian itu merupakan yang tertinggi berbanding jumlah kematian akibat wabak maut sebelum ini seperti sindrom pernafasan akut teruk SARS yang berlaku di China pada tahun 2002 hingga 2003. Dalam hari itu, China mengubah kaedah bancian atau pengiraan kes jangkitan COVID-19 di mana berdasarkan data terkini, Suruhanjaya Kesihatan Kebangsaan China Hubei mencatatkan peningkatan kes kematian akibat wabak itu sebanyak 250%. Dan kadar kes jangkitan baharu meningkat 9 kali ganda berbanding sebelum ini. Sekaligus ia merupakan angka tertinggi yang dicatatkan. Suruhanjaya itu memaklumkan jumlah peningkatan mengejut itu adalah kerana China mengambil kira jumlah kes jangkitan pesakit baharu yang didiagnosis. Kaedah bancian atau pengiraan terbaharu itu dilaksanakan bagi memudahkan pegawai perubatan melakukan persediaan yang lebih baik bagi menghadapi risiko penularan lebih luas COVID-19 dalam kalangan penduduk. Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO memberi amaran terlalu awal untuk memberitahu epidemik itu telah mencecah ke puncaknya dan pihak kerajaan China mengadakan dua mesyuarat berkenaan pencegahan epidemik itu dan kaedah pemulihan COVID-19.